Sidang jemaah yang dirahmati Allah, Alhamdulillah sekali lagi kita memanjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan, kesihatan dan daya tahan untuk menghindari kita daripada berbagai-bagai macam penyakit. Maka kali ini insya-Allah kita akan mengambil satu lagi manfaat dalam episod yang ke-58, manfaat buah labu air untuk kesihatan. Sebelum itu marilah sama-sama kita membaca doa-doa perlindungan. Bismillahirrahmanirrahim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Alhamdulillah. Pada episod yang ke-58 ini kita ambil satu lagi, yakni manfaat labu air. Labu air di dalam Al-Quran disebut sebagai yaqtin, ataupun labu manis disebut juga sebagai dubbah ataupun qar. Namun perkataan yaqtin bersifat lebih umum dari segi bahasa, boleh bermakna pohon yang tidak berbatang seperti tembikai, timun dan sejenis dengannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anbatna 'alaihi syajaratan min yaqtin. Dan kami tumbuhkan untuk melindungi aurah sebatang pokok yang berdaun lebar. Jika ada yang mengatakan bahawa pohon yang tidak mempunyai batang disebut najam, bukan syajarah, seperti buah tembikai, buah timun dan sejenis dengannya. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, apakah manfaat buah labu air untuk kesihatan kita? Yang pertama adalah dapat meningkatkan daya tahan, yakni immune system, dengan beragam vitamin dan kadar antioksidan yang tinggi. Sistem imun di dalam tubuh akan semakin kuat insya-Allah. Hal ini membuatnya lebih kebal terhadap berbagai macam serangan virus dan bakteria yang menjadi penyebab kepada berbagai penyakit, wa iyazubillah. Lebih-lebih lagi dalam pandemik COVID-19 ini, kita memerlukan daya tahan yang mantap. Lalu apakah yang disebut dengan nama ilmiah? Dinamakan cucurbita. Adalah buah dari tumbuhan yang merambat dengan kandungan air yang cukup tinggi untuk meringankan panas badan. Maka ini ada berbagai-bagai macam jenis buah labu. Jadi jenis dan ukuran buah labu ni beragam, bermacam-macam kerana memiliki berbagai turunan yang banyak. Mulai daripada labu siam yang mana warnanya kuning oranye, labu manis, labu putih, labu hijau, ataupun labu Hokkaido, ataupun labu pai, hinggalah labu kuning dan beragam lagi jenis macam. Meskipun labu merupakan buah, namun pengolahnya lebih dikenal sebagai sajian makanan dengan cita rasa nyaman dan manis. Misalnya sahaja dijadikan sup, tumisan, kolak ataupun lain-lain lauk bening. Jadi ini di antara berbagai macam jenis labu yang dipanggil dalam bahasa Inggeris adalah pumpkin. Ada juga yang berbentuk hijau ataupun putih. Pada dasarnya setiap jenis buah labu memiliki kandungan yang hampir sama. Buah berbiji sedangkan ini mengandungi air yang berbagai vitamin serta senyawa baik yang lain untuk kesihatan tubuh badan kita insya-Allah taala. Maka seterusnya ada yang menamakan yaqtin ini adalah syajar. Syajar adalah pohon yang berbatang, namun
pohon yaqtin, pohon labu ini tidak berbatang. Kami jawab dinyatakan secara bebas perkataan syajar boleh bermacam pohon yang berbatang ataupun tidak. Jika diucapkan secara khusus, perkataan ini hanyalah ditujukan pada pohon yang berbatang sahaja. Perkataan yaqtin dalam Al-Quran disebut buahnya dan disebut dubbah. Dalam Al-Quran disebut dubbah ataupun qar. Dan pohonnya dinamakan syajaratul yaqtin. Labu air mengandungi banyak sekali khasiat bagi tubuh badan kita. Di antaranya menyembuhkan panas dalam bagi orang yang demam. Jadi senyawa-senyawa yang terkandung dalam labu air seperti saponin ataupun polyphenol bersifat dingin hingga dapat menurunkan suhu tubuh badan yang tinggi, lebih-lebih lagi orang yang mengalami demam panas. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, labu air boleh menyembuhkan panas dalam kerana boleh mengimbangi suhu panas yang pada tenggorokannya ataupun kerongkongannya mahupun saluran pencernaan yang lain. Yang ketiga, dapat memperkuatkan. Buah labu air ini dapat memperkuatkan tulang-tulang kita dan mereka yang mengalami arthritis. Labu air mengandungi kalsium 75 mg yang sangat berguna untuk memenuhi konsumsi ataupun pemakanan harian adalah kalsium kita. Apabila dimakan secara rutin sebagai sayuran ataupun ulam, maka anda akan mendapatkan manfaat kalsium ini melalui berkurangnya risiko pengapuran ataupun peropotan tulang apabila sudah sampai usia dini ataupun usia senja. Yang keempat, buah labu air dapat membangkitkan tenaga dan stamina. Labu air mengandungi potasium yang merupakan elektrolit untuk menjaga stamina tubuh badan kita. Selain itu, sahabat-sahabatku khazanah Islam, labu air juga mengandungi manfaat protein selain daripada potasium dan manfaat karbohidrat yang memenuhi 5% ataupun 5% daripada keperluan harian kita. Kandungan karbohidrat dan protein ini mampu menambahkan tenaga dan stamina kita untuk kegiatan sehari-hari. Sejumlah khasiat lainnya yang menghasilkan energi ataupun tenaga tubuh. Yang kelima adalah menurunkan suhu badan yang mengalami demam tinggi. Sebagai ubat, anda boleh mengamalkan labu air dengan cara mengambil air, perasannya dan merebusnya. Kalau sekiranya terdapat anak-anak kita yang kecil mengalami demam panas, maka buah labu ini diblend ataupun diparut. Kemudian airnya ataupun isi parutan itu kita ambil dan kita letak di atas kepalanya dan kita pupuk dengan tuala. InsyaAllah selepas setengah jam, suhu badannya boleh turun ataupun panas badannya boleh turun. Air perahan ini dapat diminum untuk mengurangi atau membantu untuk mengurangi panas badan atau tubuh badan yang dalam waktu singkat. Ia bekerja dengan baik seperti kompres pada umumnya. Manfaat yang keenam, sahabat-sahabatku khazanah Islam. Buah labu air dapat membuang angin sisa jika anda merasakan perut kembung atau adanya angin yang mengendap di dalam perut anda. Labu air boleh mengurangi atau bantu mengurangi gangguan tersebut. Ketahuilah bahawa labu air mengandungi zat diuretik membantu untuk melawaskan kencing dan kegunaan adalah mengobati perut kembung. Mekanisme di dalam buah labu adalah zat diuretik. Ini akan menghisap atau menyedut, mengumpul angin sisa yang tidak boleh keluar daripada pencernaan. Sehingga rasa kembung boleh hilang dengan memakan labu air, insya-Allah, dengan syarat kita membaca surah Al-Fatihah dan doa-doa ruqyah.
sehingga rasa kembung perut boleh hilang dengan memakan labu air. Yang ketujuh, sahabat-sahabatku khazanah Islam, labu air sama sekali tidak mengandungi kolesterol. Hal ini tentu saja membantu mencegah penyakit kolesterol. Apabila anda sedang menjalani pola makan diet yang sihat, labu air boleh digunakan sebagai menu dengan cara merebusnya dan tidak memberi apa-apa rempah-rempah sama sekali. Kalau jika diperlukan, kita boleh taruh serbuk habbatus sauda. Buah ini berkhasiat untuk menekankan pemakanan kolesterol setiap hari. Dia dapat kurangkan sebagai alternatif untuk menurunkan kolesterol tinggi jika diamalkan setiap hari. Seterusnya, sahabat-sahabatku khazanah Islam, labu air tidak mengandungi kolesterol dan lemak jahat ataupun dipanggil LDL. Selain itu, kandungan karbohidratnya juga begitu rendah. Kandungan gula juga begitu rendah, tentunya akan menurunkan kadar glikogen yang terikat pada darah kita atau blood sugar level. Penyataan bahawa labu air boleh menurunkan tekanan darah dibuktikan oleh penelitian dilakukan di University Purdue. Ini sejarah kajian saintifik telah dibuktikan ataupun scientific evidence. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, untuk menggunakan labu air sebagai ubat, buah tersebut dapat dihancurkan ataupun diblend dan disaji dengan bentuk minuman ataupun sebagai minuman jus atau dimakan secara mentah, seperti kita mengunyah ataupun memakan buah mentimun. Seterusnya, satu ketika pada zaman Nabi SAW, ada seorang tukang jahit mengundang Rasulullah SAW untuk menikmati hidangan masakannya. Anas menceritakan, maka aku pun pergilah bersama Rasulullah SAW. Lalu kepada kami dihidangkan roti gandum dan sayur mengandungi labu dan dendeng. Aku melihat Nabi SAW senantiasa mencari labu di mana sahaja berada di sekitar dulang ataupun mangkuk sup makanan tersebut. Sejak itu aku pun turut menyukai makan labu air ataupun sup labu air. Hadis riwayat Anas bin Malik. Seterusnya, manfaat buah labu yang ke-10. Dia merupakan beberapa nutrisi di atas yang terkandung di dalam buah labu, yang mana kamu boleh mendapatkan manfaat buah labu jika memakannya secara rutin. Begitu juga manfaat buah labu untuk kesihatan dan begitu juga kecantikan yang wajib kamu ketahui. Di antaranya, buah labu juga dapat, yang pertama, mampu meningkatkan immune system kita ataupun daya tahan dengan beragam vitamin dan kadar antioksidan yang tinggi. Sistem imun di dalam tubuh badan akan semakin kuat dan meningkat, lebih-lebih lagi dalam musim pandemik ini. Hal ini akan membuat anda lebih kebal terhadap berbagai serangan virus ataupun bakteria ataupun penyakit berbagai macam yang sedang kita alami sekarang. Ini disebabkan kerana terdapat pada labu air ini ataupun buah labu air kandungan vitamin C yang cukup dan juga akan memberi perlindungan lebih pada pencegahan dan penanganan penyakit yang umum seperti flu ataupun jangkitan flu ataupun mereka yang nak melindungi diri mereka daripada serangan COVID-19. Dan seterusnya, yang kedua, buah labu air dapat membantu melawan radikal bebas. Antioksidan juga memberikan manfaat buah labu sebagai zat yang mampu melawan radikal bebas.
Radikal bebas sendiri merupakan bahan kimia yang merupakan zat sisa dari hasil proses pencernaan dan zat tidak bermanfaat dari gaya hidup yang tidak sihat. Jadi ia dapat menghapuskan radikal bebas. Seperti pendedahan cuaca, kadang-kala kita terdedah dengan radikal bebas, makanan yang berlemak dan tidak bernutrisi dan selainnya. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, sebagai antioksidan pada buah labu, terbilang kompleksnya kerana terdiri senyawa lutein ataupun anthocyanin, kolin, karotin, sehingga kesan melawan radikal bebas yang menjadikan penyebab berbagai-bagai macam penyakit. InsyaAllah ta'ala, yang mana kita boleh juga mencari bacaan-bacaan lain daripada artikel yang ditulis oleh seorang penulis yang mahir, Vera Khairifi atau Vera Khairifah, yang telah banyak mengumpulkan artikel-artikel tentang manfaat labu air tadi. Jadi mudah-mudahan insya-Allah kita boleh mengambil manfaat untuk membuat jus labu air. Kalau sekiranya anda hendak meletakkan sedikit 1-2 sudu teh madu asli, kemudian itu barulah diminum 1 hari 2 kali, sebelah pagi ataupun sebelah petang. Ataupun ia boleh juga dibuat jus ketika cuaca yang sangat panas. InsyaAllah ia dapat bantu untuk mengurangkan rasa panas dalam tubuh badan kita, insya-Allah. Maka mudah-mudahan insya-Allah kita mengambil manfaat ini, buah yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang ditabur di atas muka bumi yang begitu banyak, lebih-lebih lagi daerah kita, daerah Asia Tenggara, sama ada di Malaysia, Filipina, Thailand, dan Borneo dan sebagainya. Marilah sama-sama kita menghayati firman Allah Subhanahu Wa Taala, wa ambatna alaihi syajaratan min yaqtin, dan kami tumbuhkan untuk melindunginya sebatang pokok yang berdaun lebar. Maka mudah-mudahan insya-Allah selamat mencuba memakan sama ada jus labu air ataupun kita buat sup ataupun lauk bening untuk manfaat ketika cuaca yang begitu panas, ataupun kita mengalami demam panas ataupun kerongkongan tidak enak. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. Allahumma afina fi abdanina, Allahumma afina fi asma'ina, Allahumma afina fi absarina. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla fa anta ya Allah taj'al al-huzna sahla. Bismillahi arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa min syarri kulli nafsin aw 'ainin wallahu yashfik. Bismillahi arqiq. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sehingga bertemu sekali lagi pada episod yang akan datang.